Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Jadi sekarang ni saya nak ceritakan sikit dari mana saya bermula. Sebab apa orang kata kalau tak ada sejarah, tak adalah yang masa depan. Sebenarnya orang hanya kenal saya apabila saya dah berjaya dan bergelar jutawan. Tapi bagi saya tak pernah lupalah dari mana saya bermula. Jadi di sini kadang-kadang kan bila kita cerita tentang bisnes ni, kadang-kadang orang bagi alasan pada saya, puan senanglah buat sebab puan dah jutawan. Tapi bagi saya lah, sebenarnya saya juga dulu mungkinlah lebih daif daripada anda. Di mana kalau nak cerita dari segi latar belakang, bapa saya sebagai seorang nelayan dan mak saya seorang suri rumah. Dan nak katakan susah tu, pernah satu ketika sampai mak saya beli makanan ayam. Sebab apa? Hanya itu yang paling murah yang mampu ketika itu. Dengan adik-beradik saya 9 orang. Tapi yang saya banggalah dengan mak dengan bapa saya ni, diorang cukup-cukup yakin setiap satu nyawa tu ada rezeki, ada rezekinya. Jadi walaupun ramai keluarga yang lain meminta kami ni untuk dijaga, untuk jadikan anak angkat, tapi mak dengan bapa saya kata biarlah susah sama susah, tak makan sama tak makan, asalkan bersama. Itu prinsip mak bapa saya yang saya kagum sampai sekarang. Jagung kering yang berhapak tu dia basuh bersih-bersih, dia rendamlah macam mana pun tak boleh kembang sebab dia jagung kering. Sebab apa? Memang keadaan masa tu susah sangat-sangat. Jadi tuan-puan, dalam keadaan saya kecil dulu, pernah juga satu ketika hujan turun, air hujan masuk dalam pinggan makanan, jadi kuah makanan itu berlaku. Tak boleh buang sebab itu saja makanan yang ada. Dan Alhamdulillah dalam bidang persekolahan juga, walaupun perit, walaupun susah, memang kami adik-beradik ramai yang cemerlang. Walaupun untuk dapatkan duit untuk bayar yuran tu bukannya mudah. Kadang-kadang kami terpaksa ambil upah angkat bata blok. Dalam masa sekolah rendah tu, kecil lagi adik-beradik masa tu, saya kadang-kadang pernah juga temankan bapa ke laut, untuk tolong-tolong dia pun mata dah rabun. Yang paling saya rasa sedih lah, satu-satunya impian bapa saya iaitu teringin nak ke Mekah, tidak kesampaian. Dan impian dia tu tuan-puan, sejak saya umur 5-6 tahun, sejak saya kecil, sejak saya berakal lagi, bapa saya selalu saja sebut, siapalah antara korang adik-beradik ni boleh hantar bapa ke Mekah. Dan dalam keadaan yang macam tu, walaupun serba miskin, mak dengan bapa saya dia orang sentiasa berpesan kepada kami adik-beradik supaya kuatkan semangat. Dan kalau kita usaha, lambat laun akan senang juga. Jadi dengan pesanan-pesanan tersebutlah di sekolah kami sangat-sangat cemerlang. Manjada wajada, siapa berusaha dia akan dapat hasil. Tahun 94 saya dapat jadi tokoh kanak-kanak peringkat kebangsaan, dapat pergi KL percuma, ditaja oleh Kementerian Pendidikan. Masa tu saya rasa hidup keluarga saya akan bertukar melalui pelajaran. Tapi perancangan kita tak sama dengan Tuhan. Satu ketika pula saya dihalau daripada bilik peperiksaan sebab saya tak mampu bayar yuran. Bila saya tanya pensyarah saya, dia kata cuba pergi cek. Dan bila saya pergi cek dekat badan yang sepatutnya beri pinjaman pada saya, dia kata saya tak cukup syarat sebab saya tak ada guarantor, saya tak ada penjamin. Jadi dalam keadaan macam tu saya rasa biarlah saya susah, saya tak nak lagi diungkit-ungkit. Jadi dalam keadaan macam tu tuan-puan, saya terpaksalah bekerja sebagai pekerja kilang saja. Pada usia 18 tahun di KL seorang diri, akhirnya saya hanya mampu bekerja di kilang. Ketika itu ada jugalah hasutan-hasutan kawan untuk buat kerja yang gaji mahal, boleh sambung belajar balik. Tapi saya pegang pesan bapa saya, biar kita miskin, jangan biarkan maruah kita dipijak orang. Jadi dalam keadaan macam tu, saya kerja di KL sebatang kara, dari satu kilang ke satu kilang saya kerja. Asalkan mana saya dengar kilang yang banyak OT, saya akan pergi. Dan dalam keadaan macam tu, Alhamdulillah lah saya ambil kursus malam, saya ambil kursus bank. Dan dengan mudah pula saya dapat kerja bank. Tetapi tuan-puan, ketika saya kerja bank tu lah, saya pernah pinjam duit dengan Along. Ketika tu, satu ketika bapa saya sakit tenat di kampung. Mak telefon suruh balik lah tengok bapa buat kali terakhir. Tapi ketika itu saya cuba juga pinjam duit daripada kawan-kawan, daripada bos, tapi tak dapat. Oleh kerana terpaksa, memang dah tak ada duit sangat, saya pinjam duit dengan Along untuk tengok bapa di kampung. Satu hari tu, selepas seminggu bapa saya sakit tenat, saya dapat berita yang dia meninggal dunia. Jadi dalam keadaan macam tu, satu-satunya bapa saya lah, takkanlah saya tak pergi tengok. Jadi saya ni sebagai seorang anak, saya dah kerja di KL ketika itu selama 7 tahun. Satu-satunya impian bapa saya gagal tunaikan. Jadi dari segi tanggungjawab saya kepada bapa saya telah gagal. Dalam keadaan saya kerja tu, tiba-tiba anak customer tarik lapik meja sebab masa tu saya kerja sebagai penggoreng nugget. Goreng nugget di pasar raya bagi test kat orang, promoter lah kiranya.
Jadi bila anak customer tarik lapik meja dan minyak panas tumpah, dan bos saya dia maki saya depan orang ramai. Dan bagi saya, perkataan yang dia keluarkan tu, bagi kita lah, binatang pun kita tak maki macam tu. So dalam keadaan macam tu, saya pergi ke toilet, saya hanya mampu menangis. Dan biasalah bila kena macam tu baru ingat Tuhan. Saya pergi ketika semayang, saya semayang dan saya bertafakur sejenak. Dan saya fikir, sampai bila lagi aku nak hidup macam ni? Masa tu umur saya 27 tahun. Dan saya dah kerja selama 9 tahun, tapi keadaan makin lama makin teruk. Jadi balik ke rumah, saya jumpa abang saya ajak dia pergi dengar peluang ni. Mula-mula abang dah tak nak dah. Benda ni tak standard, dia kata benda ni nanti kayakan orang atas, benda ni kau kata tipu, kau kata susah, kau kata tak ada duit. Dia pulangkan paku bah keras balik. Tapi saya kata kat dia, saya nak tengok, dan saya letakkan 3 syarat sahaja. Saya hanya letakkan 3 syarat sahaja. Kalaulah benda ni menepati 3 syarat yang saya letakkan tu, saya akan buat macam mana pun. Yang pertama, syarat yang saya letakkan, yang macam bapak saya katalah, biar kita miskin, jangan biarkan maruah kita dipijak orang. So saya tak nak benda ni menjatuhkan maruah saya. Dan yang kedua, menepati hukum syarak. Sebab bapak saya selalu pesan, arwah selalu pesan, dia kata makin lama langkah kita ni makin menghampiri kubur. Jadi walau macam mana pun bagusnya benda tu, kalau tidak menepati hukum syarak, saya tak akan buat. Dan yang ketiga, menepati undang-undang. Saya tak suka berhadapan dengan masalah. Saya jenis rakyat yang orang kata rakyat yang menepati undang-undang lah, mengikut saja undang-undang. Jadi saya tak nak benda ni menyalahi undang-undang. Itu pun penting. Jadi bila saya tengok pada malam tersebut, sebenarnya pada masa saya tengok tu, keadaan saya dulu tak macam ni lah. Saya datang pergi dengar ceramah, orang lain smart, saya pakai seluar paras lutut saja. Orang lain kemas, saya rambut warna perang ada. Sebab saya kerja sebagai penggoreng nugget, kawan dengan Amoy, kita pun jadi macam Amoy. Jadi dalam keadaan macam tu, mula-mula rasa malu jugalah. Tapi saya beranikan diri, saya duduk depan sekali. Saya dengar ceramah tu dan saya cari apa saja peluang, apa saja kebaikan yang diceritakan pada hari tu, saya ambil. Dan Alhamdulillah, pada malam tersebut, oleh kerana saya mencari peluang dengan ikhlas, Tuhan tunjukkan saya satu jalan. Saya nampak satu jalan yang sangat-sangat terang, yang sangat-sangat jelas, macam mana saya boleh berubah. Dan dalam masa yang sama, saya juga boleh ubah nasib adik-beradik dan terutamanya ibu dan anak saya. Dan pada malam tersebut, walaupun saya nak kata faham tu, saya bukanlah seorang yang sangat genius untuk faham sesuatu perkara dalam masa satu malam. Tapi yang saya faham, benda ni boleh ubah hidup orang. Jadi saya terus isi borang, habis ceramah saya minta borang. Sebab apa? Ketiga-tiga syarat yang saya tetapkan tu memang ditepati 100%. Jadi saya isi borang, lepas tu saya ambil yang terbaik mengikut apa saja saranan leader. Sebab saya tak tahu, saya kena ikut cakap orang yang tahu. Jadi saya ambil yang terbaik, yang platinum tu lah. Tapi tengah saya isi borang, Alhamdulillah, saya terdengar orang di meja sebelah bercerita, saya boleh ambil lebih rupanya. Dan lepas tu, saya kira-kira duit saya memang tak ada lah sebenarnya. Pada malam tu saya hanya bayar dalam RM40 saja. Itu tanda komitmen saya supaya orang tu yakin, supaya orang tu boleh call saya lagi esok. Orang yang bawa tu termasuk abang saya. Jadi ketika itu sebenarnya saya hanya ada saving RM1,200 saja. Bayangkan tuan-puan, saya kerja selama 9 tahun dekat KL, saving saya dalam ASB hanya RM1,200. Duit tu lah yang saya target untuk saya tolong anak saya masuk universiti nanti. Dan duit tu lah saya target untuk beli rumah. Tapi saya kira balik, kalau kerja lebih kurang 10 tahun hanya ada RM1,000 lebih. Kalau 30 tahun lagi, dalam masa 30 tahun saya hanya boleh kumpul dalam RM3,600. So tak ada rumah yang harga RM3,600. Jadi saya fikir saya kena buat sesuatu yang drastik lah. Kalau nak berubah, saya kena ubah apa yang saya buat. Kalau saya terus buat benda yang sama, lagi 10 tahun atau 100 tahun lagi pun saya tetap di tahap yang sama. Sepanjang 9 tahun saya bekerja, makan gaji, kehidupan saya tak berubah, tapi makin lama makin teruk. Dan ketika itu jugalah untuk mak saya, memang mak saya pun sekarang ni dah mulai teruk masa ketika ayah meninggal tu. Jadi dalam keadaan macam tu, saya ambil saja saving saya RM1,200 tu, saya gadai apa barang kemas yang saya ada, saya jual peti sejuk yang saya ada, saya tak bayar sewa rumah sebulan. Saya ada koleksi pinggan mangkuk Little Egypt. Jadi saya jual pinggan mangkuk tu yang untuk raya tu, saya jual mana-mana yang dapat dijual.
Lepas tu ada anak patung anak-anak saya. Barang mainan dia mana yang saya rasa boleh jual, saya jual. Apa saja yang boleh mendatangkan duit ketika itu, asalkan halal. Jadi alhamdulillah, daripada 1,200 saja modal saya dapat kumpulkan 7,000 lebih. Jadi saya masukkan, saya bagi kepada leader saya kata asalkan cukup modal ni lah, registerkan. Lepas tu alhamdulillah lah, daripada bermodal 7,000 tu lah, sekarang ni dalam masa setahun setengah sahaja dalam perniagaan ini, daripada anak nelayan yang cukup-cukup daif, yang cukup-cukup miskin, akhirnya saya adalah jutawan pertama daripada generasi keluarga saya. Jadi maksudnya hari ini tuan-puan, untuk satu perubahan anda kena bertindak, dan peluang tidak datang selalu. Anda akan ubah sejarah keluarga anda macam mana yang saya dah buat. Jika saya boleh buat, maknanya anda juga boleh. Beza kita tuan-puan, kita tak jauh. Bezanya, saya jumpa peluang ini lebih awal dan saya rebut peluang ini, dan alhamdulillah hidup saya berubah.